Produk-produk. Number 8. Right lane. What a joke, man. Itulah, we try to speak English because why? Because we got others rider from other country. What is prep? Prep is for more traction for riders. We got glue on the tar surface, and it maybe can make more traction on reaction time. Yes, King Kasha is all out. Is go out first. And now he got to the finish lane and the timing is 7.109. Number 7. Kasih motor sekarang ini. Ya, terbaik abang pilot darat, terbaik. 200 selama sepanjang event bang. 200 selama event bang. Ambulala akan keluar sebentar lagi kalau tak salah saya. Spec 125 exhaust ada QC ke bang Bob? Untuk makluman kita, untuk menyampaikan informasi kepada anda. Faiz Acik Skoda 7.049 7.049. Number 6. Okay, tetap berpandu. Tetap berpandu 6 Kecil Super First Ones GMC Moto Suzuka Racing. GMC Moto Suzuka Racing, joki baik kecil super 7.0, 2.0. Number 5. Okay, kali ini kita bersama dengan M Motorwork GMC Furious Ones, joki baik kecil super. Ini dia kecil super 69.43 69.43 hampir-hampir eh catatan masa kebangsaan adalah 6.815. Kecil super berjaya mencatatkan masa 6.9 hampir-hampir. Number 4. Okay, tuan-tuan puan, kali ini kita bersama dengan jentera berumur 5 dan pada Furious One GMC Moto Suzuka Racing, kita bersama dengan kecil super.
Nombor 9. Number 3. Kendalikan jendera beran motor WS Dino Speed SCK Racing. Okey, silakan. Skoda dan perempuan moto nombor 972. Number 2. Tak banyak-banyak ni dia boleh seronok ni. Minta kecil super kasih 5.8 Bob Sonic esok. Ya, kita cuba. Tak sabar nak tengok kakak angkat antar tanter. Tak boleh belah. Okey, satu lagi kami nak pesan kepada anda, seandainya anda berada di Nitar, pastikan kita memakai pakaian yang sesuai menutup aurat. Kepada wanita-wanita, adik-adik manis kita, tolong tutup aurat ini. Kita bersama dengan rakan kita PS304. Menembak keluar. Mak Ye Motor Tekken Racing Miro Project. Nombor 9, 38. Number 1. Kita datang collect hadiah anda di Bus Atomi dan kita sambil memandu ni, kalau boleh kita nak berhati-hati. Ini kerana nyawa kita dan juga nyawa orang lain juga kita kena ambil berat juga. Okey, Iman check sekarang ni. Ini dia Mak Ye Motor Tycoon Racing daripada Kedah. Reaction time 2.080. CC Food 1.50. Berjaya mencatatkan masa 6.8 2 6862 68